Ini ialah imej satelit tahun 2021 bagi sebuah negeri di utara semenanjung Malaysia, Pulau Pinang. Dalam tempoh 20 ke 30 tahun yang akan datang, kita akan menyaksikan perubahan yang cukup luar biasa pada bahagian perairan selatan Pulau Pinang ini melalui pembentukan 3 buah pulau buatan manusia. Projek tambak laut ini dikenali sebagai Penang South Islands. Dengan keluasan 4,500 ekar, Penang South Islands bakal menjadi pulau buatan terbesar di Malaysia. Jauh lebih besar dari Forest City di Johor. Penambakan Penang South Islands ini akan mewujudkan sebuah bandaraya hijau pintar yang berfungsi sebagai penempatan, perindustrian, rekreasi dan komersial. Projek ini selari dengan perancangan strategik untuk menjadikan negeri Pulau Pinang sebagai destinasi pelaburan dan pelancongan yang bertaraf dunia. Ia dijangka meraih 70 bilion ringgit nilai pelaburan langsung asing, selain membuka lebih 300,000 peluang pekerjaan. Walaupun projek pulau buatan ini kedengaran cukup bagus dan bermanfaat, ia tidak terlepas dari pelbagai kontroversi hangat, sehingga mendapat tentangan hebat dari masyarakat. Bantah! Bantah! Projek bodoh! Tolak tambak! Pulau Puaka! Meskipun begitu, kerajaan negeri tetap berdegil untuk meneruskan juga pembangunan Penang South Islands ini walau apa cara sekalipun. Persoalannya kenapa? Dan ada apa di sebalik Pulau Puaka ini? Teruskan menonton. Penang South Islands atau PSI pertama kali diperkenalkan pada tahun 2015 sebagai modul pembiayaan bagi Pelan Induk Pengangkutan Pulau Pinang (PDMP). Apabila tanah tambakan PSI siap dibina, kerajaan negeri akan menjualnya semula untuk mendapatkan wang bagi membangunkan PDMP yang menelan kos sebanyak 46 bilion ringgit. PDMP ialah pelan komprehensif untuk membangunkan projek-projek seperti Lebuh Raya, LRT, monorail dan sebagainya demi mengurangkan kesesakan lalu lintas di Pulau Pinang. Tanpa PSI, PDMP tidak dapat dilaksanakan kerana kerajaan negeri tiada dana untuk membangunkannya. Malah, Kerajaan Persekutuan telah membatalkan jaminan bagi pinjaman pembinaan LRT Pulau Pinang. Untuk pembinaan PSI pula, khususnya Pulau A, ia dilaksanakan melalui usaha sama 70-30 antara syarikat swasta SRS Consortium dengan syarikat kerajaan negeri PIC. Namun, ia akan dibiayai sepenuhnya oleh SRS Consortium tanpa memerlukan sesen pun dana dari kerajaan. Untuk Pulau B dan Pulau C, pembinaannya akan dilaksanakan oleh rakan pelaksana projek. Selain tujuan utama untuk membiayai PDMP, PSI juga bertujuan untuk menjana ekonomi jangka panjang buat negeri Pulau Pinang. 700 ekar dari tanah tambakan Pulau A akan dibangunkan taman perindustrian berteknologi tinggi untuk merancangkan lagi sektor elektrik dan elektronik yang sedia ada, sekaligus mencipta peluang pekerjaan baru terutamanya dalam bidang industri 4.0. Selain itu, ekonomi juga akan digiatkan di sepanjang kepulauan PSI ini melalui aktiviti komersial dan pelancongan. Pelbagai lokasi tumpuan awam yang menarik serta destinasi tarikan pelancong yang ikonik boleh didapati di sini. Tidak lupa juga kemudahan-kemudahan asas untuk penduduknya seperti penempatan, kampus pengajian, fasiliti sukan dan kawasan-kawasan terbuka untuk riadah dan rekreasi. Bagi melengkapkan lagi pulau buatan ini, jaringan pengangkutan awam seperti LRT, tram dan teksi air akan dapat diakses dengan mudah pada jarak yang saling berdekatan. Jadi, orang ramai tidak perlu bermandi peluh dan berbasah ketiak semata-mata untuk bergerak dari stesen ke stesen. Malah, turut disediakan trek khusus panjang 140 km untuk pejalan kaki dan penunggang basikal. Semua ini adalah demi mencapai matlamat untuk menghadkan penggunaan kereta, lantas mengurangkan pelepasan karbon. Keseluruhan projek PSI ini dikatakan dibina secara inklusif yang bermaksud semua golongan masyarakat tanpa mengira bangsa, kaya atau miskin, janda atau teruna, dapat menikmati kemudahan dan manfaat yang disediakan. Walaupun begitu, tidak semua orang termakan dengan idea pembinaan pulau buatan gergasi ini. Buktinya, pada November 2019 yang lalu, ribuan umat manusia berhimpun di padang kota lama, memakai t-shirt yang sama
mengangkat sepanduk beraneka warna, melaungkan kata-kata nista. Segalanya untuk satu slogan yang sama. Penang tolak tambak. Beberapa bulan sebelumnya juga, kumpulan itu dilihat berdemonstrasi dan berarak ke parlimen demi menyuarakan bantahan mereka. Bukan di dunia nyata saja, malah di alam maya juga, penentangan ini dapat dilihat melalui petisyen-petisyen yang telah mendapat hampir 400,000 tanda tangan. Mereka ini bukanlah menolak kemajuan atau tidak mahu melihat Pulau Pinang membangun, tetapi ia adalah kerana kebimbangan terhadap kesan buruk dan malapetaka yang akan menimpa. Menurut laporan penilaian impak alam sekitar EIA yang telah diluluskan oleh Jabatan Alam Sekitar pada 25 Jun 2019, pembangunan projek PSI ini akan mengakibatkan kemusnahan kekal dan impak sampingan terhadap ekosistem dataran lumpur, kawasan penangkapan ikan, kawasan pendaratan penyu dan sebahagian terumbu karang di Pulau Rimau yang merupakan ekosistem penting kepada sumber perikanan. Seterusnya, menjejaskan sumber bekalan makanan dan sumber pendapatan nelayan yang selama ini mencari rezeki di perairan selatan tersebut. Konflik pembinaan 3 pulau buatan ini menjadi semakin serius apabila ia bukan sahaja menjadi isu tunggangan ahli politik lawan. Malah, ahli politik kawan sendiri tidak terkecuali dalam menyorakan bantahan secara terbuka. Menurut ahli Parlimen Permatang Pauh Nurul Izzah Anwar, PSI telah tersasar dari landasan sebenar kerana lebih mengutamakan kepentingan swasta berbanding kepentingan alam sekitar. Katanya lagi, apabila kerja-kerja penambakan yang memakan masa puluhan tahun itu dilakukan, nelayan dalam tempoh itu terpaksa bergerak lebih jauh untuk mendapatkan hasil tangkapan. Hal ini menjurus kepada peningkatan kos dan masa yang akhirnya meningkatkan kadar kemiskinan mereka. Lebih parah lagi, bukan nelayan di Pulau Pinang saja, malah menurut NGO Sahabat Alam Malaysia, nelayan di Perak juga akan terkesan dengan PSI kerana 189 juta meter padu pasir yang digunakan untuk menambak 3 buah pulau itu akan dikorek daripada Laut Perak. Aktiviti ini akan mewujudkan kawah besar di dasar laut dan apabila kawah itu ditimbus sendiri secara semula jadi, ia akan menyebabkan hakisan di pesisir pantai utara Perak. Walaupun begitu, Kerajaan Negeri Pulau Pinang tidak akan sewenang-wenangnya membatalkan PSI memandangkan banyak persediaan dan kajian yang telah dilakukan. Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yeow berkata, dengan kecanggihan teknologi dan kejuruteraan, PSI masih boleh dibangunkan tanpa perlu mengabaikan kelestarian alam atau kebajikan nelayan. Tambakan yang akan dibuat bukanlah secara sembrono kerana langkah mitigasi untuk meminimumkan impak akan dijalankan seiring dengan pembangunan. Antaranya melalui pelabuhan Pukun Tiruan, peranti pengumpulan ikan, pelepasan benih ikan dan udang, serta program-program lain yang disyaratkan dalam laporan EIA. Untuk melindungi daripada hakisan dan kenaikan aras laut, pokok paya bakau akan ditanam di pesisir pantai yang berdekatan tapak PSI dan di atas tanah tambakan PSI itu sendiri. Berkenaan isu perlombongan pasir, Chow Kon Yeow menafikan bahawa ia akan memudaratkan laut kerana tapak perlombongan itu terletak sekitar 37 km dari garis pantai terdekat serta jauh dari kawasan perikanan pantai. Chow Kon Yeow memaklumkan lagi, apabila pembangunan PSI dijalankan, nelayan masih boleh turun ke laut seperti biasa kerana laluan khas lebar 250 meter akan disediakan. Bahkan, nelayan yang terjejas juga akan diberikan kemudahan jeti baru serta bot dan enjin baru untuk meneroka ke laut yang lebih dalam. Selain itu, mereka akan menerima pakej sagu hati melalui bayaran tunai, latihan kemahiran, beasiswa pendidikan untuk anak-anak, serta inisiatif perumahan kos rendah. Meskipun begitu, semua yang ditawarkan ini masih belum cukup untuk mengubah pendirian nelayan-nelayan yang tetap kuat menentang PSI. Antaranya, Zakaria Ismail, Ketua Unit Nelayan Sungai Batu. Baginya, pembinaan LRT dan PSI di kawasan perairan selatan itu ibarat membina LRT di belakang tubuh nelayan. Langsung tidak diperlukan, malah menyusahkan. Tetapi kini, beliau boleh menarik nafas lega kerana pada 8 September 2021 yang lalu, Lembaga Rayuan Jabatan Alam Sekitar telah mengetepikan kelulusan EIA yang sebelum ini. Ia berikutan notis rayuan yang difailkan oleh Zakaria Ismail pada 29 Julai 2019. Ini menyebabkan laporan EIA itu terbatal serta-merta, sekaligus menyebabkan projek PSI tidak boleh dilaksanakan. Berita ini merupakan satu kemenangan dan kegembiraan buat mereka yang selama ini menentang PSI. Namun, ia merupakan satu kedukaan buat golongan lain yang menyokong PSI.
Hakikatnya, bukan semua nelayan di perairan selatan itu membantah projek pulau buatan tersebut. Setakat Oktober 2021, sudah lebih 400 orang nelayan yang menyerahkan tanda tangan sebagai tanda sokongan. Bagi mereka, PSI bermanfaat untuk jangka panjang kerana ia menjanjikan pelbagai peluang pekerjaan dan limpahan ekonomi ke kawasan itu. Dengan adanya PSI, anak-anak cucu mereka, bahkan mereka sendiri, tidak perlu lagi merantau jauh ke luar negeri semata-mata untuk mendapatkan taraf hidup yang lebih baik. Kini, walaupun projek PSI tergendala buat seketika, kerajaan negeri dan pemaju masih boleh meneruskannya semula jika mereka mengemukakan laporan EIA yang baru. Dan golongan yang menentang akan terus mengemukakan bantahan demi memastikan alam sekitar dan laut yang menjadi punca rezeki mereka terus kekal terpelihara. Terima kasih kerana menonton. Semoga terhibur.